Assalamualaikum, apa khabar semua? Terima kasih kerana sudi singgah ke channel saya. Saya harap anda semua sentiasa berada dalam keadaan sehat dan berbahagia selalu. Insya Allah. Dalam video kali ini macam biasalah ada dua segmen. Ha, dalam segmen singgah seram, saya nak ceritakan tentang satu kejadian uh, misteri, satu kejadian seram yang berlaku di sebuah rumah pusaka di Jeli Kelantan. Dalam segmen pelik dan aneh pula, saya nak ceritakan tentang satu perang perang antara manusia dan juga sejenis burung di negara Australia. Tanpa membuang masa, jom kita teruskan dengan kisah yang pertama. Selamat datang ke segmen Singgah Seram. Untuk kisah kali ini saya akan gunakan nama samaran Azlan untuk memudahkan cerita. Azlan lahir dan membesar di Jeli, Kelantan bersama-sama dengan adik-beradik dia. Ha, adik-beradik Azlan ni ramailah. Termasuk dengan diri dia ada 10 orang adik-beradik. 10 beradik ni membesar di kampung, di rumah datuk dan juga nenek dia. Bila dia orang dah meningkat dewasa, masing-masing seorang demi seorang keluar daripada kampung tu, berhijrah ke tempat lain. Majoriti daripada adik-beradik Azlan ni Termasuklah dengan Azlan sendiri Berhijrah ke Kuala Lumpur Daripada 10 orang 9 orang adik-beradik Azlan dah keluar daripada Kelantan Kecuali abang Long dia ha, Abang dia yang sulung Abang Long Azlan ni Masih lagi tinggal di Jeli Bersama-sama dengan isteri dan juga anak dia Tapi abang Long Azlan ni Dia tak tinggal di rumah tempat dia orang membesar dulu Rumah Datuk dan juga nenek Dia tinggal di rumah yang lain lah walaupun rumah datuk dan juga nenek Azlan ni tempat dia orang membesar ni dah tak ada orang tinggal tapi uh, Abang Long Azlan ni selalu pergi jenguk rumah tu maknanya rumah tu sentiasa terpelihara lah rumah pusaka datuk dan juga nenek Azlan ni memang dah tak ada orang duduk dah kosong datuk Azlan dah lama meninggal ha, nenek Azlan pun dah lama meninggal mak dan juga ayah Azlan pun dah meninggal jadi bila ada cuti panjang Azlan dan juga adik-beradik dia ni selalu berpakat Ha, nak balik kampung uh, Berjumpa di rumah tu ha, Bermalam di rumah tu beberapa malam Kejadian ni berlaku pada tahun 2012 Masa tu musim cuti lah uh, Macam biasa Azlan dan juga adik-beradik dia berpakat uh, Tinggal di rumah tu Spend cuti di rumah pusaka Datuk dan juga Nenek Memang seronok lah pada masa tu Sebab dah lama orang tak jumpa Dan tak balik ke rumah tu Rumah pusaka Datuk dan juga Nenek Azlan ni Adalah rumah kampung dua tingkat tingkat bawah batu, tingkat atas kayu. Ha, dan rumah tu dia guna atap zinc. Bila sebut rumah kampung ni macam biasalah. Ha, tandas mesti ada dekat luar. Biasanya bila Azlan dan juga adik-beradik dia yang lain berkumpul di rumah tu, dia orang jarang lepak di tingkat atas. Ha, bukan tak naik langsung, naik juga. Tapi jaranglah. Dia orang selalu lepak dekat bawah. Ah ha, sebab dekat bawah ni kalau waktu siang dia sejuk sikit. Ah ha, dekat atas panas. Tapi kalau malam, dekat atas tu jadi sejuk. Kadang-kadang ada juga orang pergi tidur dekat atas tu ha, Salah seorangnya adalah Azlan ha, Bila dia tidur dekat bawah Dia rasa panas Dia akan ambil bantal selimut dia Dia tidur dekat atas Tapi di tingkat atas tu tak boleh tampung ramai sangat orang ha, Sebab lantai kayu dekat atas tu Dah macam tak berapa kuat lah Dah rapuh Biasanya malam-malam memang Azlan seorang aja Yang tidur dekat atas tu Gangguan pertama berlaku pada waktu malam ha, Masa tu semua orang sedang lepak uh, Di tingkat bawah lah Di ruang tamu tiba-tiba kedengaran bunyi dentuman ha, daripada atap zinc di rumah tu bunyi tu kedengaran seolah-olah ada satu objek jatuh ke atas atap ha, tapi diorang tak tak heran sangatlah dengan bunyi tu sebab berhampiran dengan rumah tu ada satu pokok jambu air yang ditanam oleh datuk dan juga nenek diorang jadi diorang buat tak peduli je lah ha, biasalah bunyi macam tu dekat kampung kan kalau tak buah jambu air tu mungkin ada musang ha, musang yang lompat atas atap tu lepas tu berlari bunyi macam tu memang dah biasa ha, dekat rumah tu tapi masalahnya masa dia orang semua nak tidur pada malam tu sekali lagi kedengaran bunyi dentuman tu dan bunyi bergolek jatuh mula-mula tu okey lah ha, bunyi benda jatuh lepas tu tergolek jatuh ke bawah yang tu normal lepas tu terdengar sekali lagi bunyi dentuman macam ada benda jatuh atas atap zing rumah tu tapi yang peliknya kali ini bunyi bergolek tapi bunyi bergolek tu bukan menuju ke arah bawah bunyi bergolek tu menuju ke arah atas atap kalau nak cakap buah buah jambu air mesti buah jambu air itu bergolek uh, turun ke bawah kalau nak cakap musang musang bunyi dia bukan bergolek uh, bunyi macam benda berlari jadi tak tahu benda apa yang bunyi bergolek tapi menuju ke arah atas atap tak cukup dengan bunyi pelik itu kedengaran pula bunyi cakaran bukan sekali tapi berulang-ulang kali akhirnya Azlan dan juga beberapa orang abang dia keluarlah keluar daripada rumah bawa lampu suluh dia orang suluhlah dekat atas apa atap rumah tu tapi tak nampak apa-apa keesokan harinya Azlan dan juga abang-abang dia ni macam biasalah ha, pergilah merayau-rayau dekat kampung tu ha, bercakaplah dengan orang-orang kampung dia orang berceritalah pasal apa kejadian semalam tu yang bunyi bergolek pelik tu bunyi cakaran semua penduduk kampung cakap Dekat rumah pusaka dia orang tu, dia orang pernah nampak ada pocong di atas atap rumah tu. Orang kampung tu cakap, kemungkinan bunyi bergolek ke atas tu adalah bunyi pocong yang bergolek di atas atap. Azlan pada masa tu memang tak percayalah. Mana ada pocong? Sebab Azlan dan juga adik-beradik dia membesar dekat rumah tu. Tak pernah sekali pun nampak pocong dekat rumah tu. Bila Azlan dan juga abang-abang dia dengar orang kampung tu cakap macam tu, dia buat tak tahu je lah ha, biarlah orang kampung nak cakap apa pun jangan biarkan perkara ni rosakkan ha, percutian kita di kampung ni lagipun Azlan dan juga abang-abang dia tak naklah besar-besarkan cerita ni ha, bercerita kepada adik-beradik perempuan dia orang ha, apa cerita-cerita hantu ni semua zaman sekolah dulu bolehlah nak bercerita macam tu tapi sekarang ni semuanya dah besar macam tu lah kata Azlan tapi malangnya gangguan tak habis dekat situ pada satu malam ni Azlan dia rasa sakit perut Ha, dia pun keluarlah daripada rumah keluar daripada rumah pergi dekat jamban ha, jamban dekat luar rumah jamban yang ada dekat luar rumah tu uh, dinding dia dan juga pintu dia diperbuat daripada atap zinc dan memang dah dipenuhi dengan lubang lah jadi kalau tengah melepas dekat dalam tu memang boleh nampak ha, boleh nampak sikit-sikit apa yang ada dekat luar melalui lubang-lubang yang ada di pintu tandas tu malam tu sedang Azlan lepaskan hajat tiba-tiba ada orang ketuk pintu tandas tu Tapi yang peliknya Azlan tak dengar pun suara Biasanya kalau adik-beradik dia yang ketuk pintu tandas tu dia orang mesti akan bercakap Macam-macam lah orang cakap Cepatlah sikit Aku nak guna tandas pula Macam tu lah lebih kurang Tapi kali ni Orang ni langsung tak bersuara apa-apa ha, Dia ketuk aja pintu tandas tu Azlan mula tengok melalui lubang-lubang yang ada di pintu tandas tu Tapi Bila Azlan tengok Tak ada orang pun dekat luar tak apalah mungkin orang tu berdiri dekat tepi sikit ke apa kan ha, lubang tu kecil jadi tak nampak kalau orang berdiri dekat tepi jadi Azlan selesaikanlah urusan dia bila dah siap basuh semua eh, Azlan dah berdiri baru Azlan nak buka pintu tandas tu dengar sekali lagi bunyi ketukan masa tu Azlan rasa tak sedap hati Azlan buka pintu perlahan-lahan daripada bukaan pintu yang sikit tu Azlan terkejut Azlan nampak dalam keadaan yang gelap tu di depan tandas ada satu lembaga yang berwarna hitam kurus dan sangat tinggi sedang munda mandi di depan tandas tu Azlan cakap benda tu nampak macam bayang ha, tapi gelap dia lagi pekat daripada bayang Azlan tergamam ha, dan badan dia mula menggeletar berpeluh-peluh badan Azlan pada masa tu Azlan mula bingung tak tahu nak buat apa dia nak baca ayat suci Al-Quran tak boleh dia ada dalam jamban sekarang ni makin lama Azlan jadi makin takut Akhirnya Azlan nekat Azlan buka pintu tandas tu Azlan berlari keluar Berlari keluar daripada tandas tu sambil menjerit Ah ha, Menjerit-jerit Sampailah dekat pintu rumah Bila Azlan buka aja pintu rumah Semua orang pelik Melihat keadaan Azlan ha, Sebab dia orang boleh dengar daripada tadi Suara Azlan menjerit daripada arah tandas Belum sempat Azlan nak cakap apa-apa Tiba-tiba Azlan pensan Masa tu memang semua orang terkejut lah ha, Tengok Azlan pensan Abang sulung Azlan pula dia bacalah ayat-ayat suci Al-Quran di telinga Azlan Azlan pun sedar ha, Masa tu Azlan ceritalah apa yang dia nampak tadi masa di tandas tadi Itulah gangguan yang dialami oleh Azlan pada malam tu Tapi gangguan tak habis dekat situ ha, Azlan pada malam seterusnya terkena sekali lagi gangguan Pada malam tu Azlan mula-mula dia tidur dekat bawah ha, Di tingkat bawah Tapi dia rasa panas ha, Panas tak selesa jadi Azlan pun ambillah bantal dan juga selimut dia ha, naik dekat tingkat atas baru saja Azlan nak lelakkan mata pada masa tu dah tarik selimut semua tiba-tiba Azlan nampak salah seorang abang dia keluar daripada salah satu bilik di tingkat atas tu abang dia keluar sambil membawa satu penyapu Azlan dah rasa pelik pada masa tu ha, sebab abang dia memang tak pernah-pernah pernah, ha, menyapu pada waktu malam satu lagi Azlan tahu abang dia yang dia nampak ni memang tak pernah rajin nak menyapu di rumah tu. Azlan perhati aje. Abang dia ni mula menyapu di tingkat atas tu. Bila Azlan tengok abang dia berkelakuan pelik macam tu, dia pun tenggolah lah. Ai bang, rajin pula menyapu malam-malam macam ni. Abang sapu pagi esok lah bang. Saya nak tidur ni. Tapi, bila Azlan tegur abang dia macam tu, abang dia tak menjawab sepatah pun. Abang dia berhenti menyapu dan perlahan-lahan pandang ke arah Azlan. Masa tu Azlan rasa macam nak pensan. Sebab abang dia, rupa abang dia Masa sedang berpaling memandang ke arah dia tu Muka abang dia berubah Menjadi makhluk lain Wajah abang dia menjadi buruk Menjadi buruk, menjadi bengis Macam marah macam tu Lepas tu mata abang dia bertukar menjadi warna merah Masa tu Azlan cakap memang dia tak boleh nak buat apa-apa Badan dia terasa lemah, terasa lembik Dia nak bergerak pun tak boleh pada masa tu Kalau ikutkan hati, dia nak bangun Nak bangun, nak berlari tapi tak boleh ha, Lutut dia semua dah rasa lembik Kaki dia semua dah rasa lembik Akhirnya Azlan ambil bantan Tutup muka dia Dan tarik selimut Macam itulah keadaan Azlan Sampailah keesokan pagi Keesokan paginya Azlan pun berceritalah ha, Kepada adik-beradik dia yang lain Apa yang dah berlaku kepada dia semalam Adik-beradik Azlan ni Bila dengar apa yang Azlan cerita Dia orang rasa terkejut ha, Terkejut dan risau Sebab dulu rumah tu tak macam tu Jadi Abang Long Azlan pun Uh, pergilah cari uh, cari seorang pengamal perubatan dipendekkan cerita datanglah seorang pengamal perubatan ni uh, di rumah tu dia tengok-tengoklah rumah tu rumah pusaka peninggalan datuk dan juga nenek Azlan lepas tu pengamal perubatan tu pagarkan kawasan rumah tu tak tahulah dia pagar macam mana dalam proses memagar tu Azlan boleh nampak uh, daripada luar rumah dia boleh nampak dekat dalam rumah makhluk tu ada makhluk yang menyerupai abang dia ada dalam rumah pada masa tu tapi tak lama ha, 2-3 saat aja. lepas tu makhluk tu terus terbang dan hilang macam tu saja. bila dah selesai proses memagar rumah tu pengamal perubatan tu pun cakap rumah ni dah jadi perhatian makhluk halus sebab dah lama tak ada penghuni itulah kisah yang diceritakan oleh Azlan ha, berlaku di rumah pusaka datuk dan juga nenek dia di Jeli Kelantan pada tahun 2012 Selamat datang ke segmen pelik dan aneh. Dalam segmen pelik dan aneh kali ini, saya nak ceritakan tentang satu perang yang pernah berlaku antara manusia dan juga sejenis burung yang dikenali sebagai burung emu. Dalam sejarah negara Australia, pada tahun 1932, ada dicatatkan, ada direkodkan pernah berlaku satu perang yang aneh antara sekumpulan tentera Australia yang lengkap bersenjata dengan sekelompok Uh, burung yang besar bersaiz besar ha, nama spesies burung tu adalah emu burung emu adalah burung asli Australia yang terbesar dan kalau ikut dalam skala dunia burung emu ni adalah burung yang kedua terbesar di dunia burung yang bersaiz paling besar dekat dunia adalah burung unta ha, nombor dua burung emu cuma ada perbezaan pada fizikal pada rupa dia ada perbezaan lah ha, saiz dan juga rupa tapi kedua-dua spesies ni kedua-duanya tak boleh terbang burung emu ni mempunyai bulu yang lebat berwarna coklat tinggi dia pula boleh mencapai sehingga 2 meter dan berat boleh mencapai 45 kilogram burung emu adalah jenis yang berkelana suka berpindah-pindah dan boleh berjalan dalam jarak yang sangat jauh burung ni berjalan jauh sebab nak cari makanan tak kira lah sama ada serangga ke ataupun tumbuh-tumbuhan dan burung ni sangat pantas boleh mencapai kelajuan 50 km sejam ataupun 31 batu per jam. Maknanya memang lajulah burung ni berlari. Kisahnya bermula pada tahun 1932. Ada sekelompok besar burung emu datang berhijrah ke sebuah wilayah di barat Australia. Masalahnya, bilangan burung yang datang ke wilayah tu sangat ramai, sangat banyak. Anggaran jumlah keseluruhan burung emu yang datang ke wilayah tu mencecah 20000 ekor melebihi jumlah penduduk yang ada di wilayah tu sendiri di wilayah tu ada ramai petani-petani ah ha, petani-petani yang tanam bermacam-macam jenis uh, tumbuh-tumbuhan antaranya adalah gandum bila burung emu yang banyak ni datang berhijrah dekat situ memang huru-hara jadinya habis tanaman ni semua musnah ha dimakan oleh burung-burung emu para petani tadi ni mengalami kerugian yang sangat besar akibat daripada tindakan burung-burung emu ni semua tak cukup dengan masalah emu ni pihak kerajaan tak bagi subsidi seperti mana yang dijanjikan dan nasib para petani ni menjadi bertambah malang apabila harga gandum tiba-tiba jatuh. Disebabkan perkara-perkara ni lah para petani di wilayah tu mula rasa marah dan tak puas hati. Ekoran daripada masalah ni adalah sekumpulan petani ni yang juga bekas tentera Australia mengadakan satu perjumpaan dengan Menteri Pertahanan ha, pada masa tu. Nama menteri pertahanan Australia pada masa itu adalah George Peers. Bila dah berjaya jumpa dengan menteri pertahanan tu, para petani ni uh, mengadulah masalah di orang. Ah ha, dia bagi tahulah. Burung-burung emu yang berhijrah ni dah bermaharajalela di wilayah dia orang dan dah musnahkan semua hasil pertanian di orang. Jadi dia orang minta dekat menteri tu supaya campur tangan. Ah ha, kerajaan campur tangan untuk bantu halau burung-burung emu ni semua. Bila menteri pertahanan tu George Peers tu dengar aduan daripada para petani ni dia pun bersetujulah selepas menteri pertahanan tu setuju pihak kerajaan mulalah bentuk aa, satu kumpulan tentera yang lengkap bersenjata kemudian tentera tu dihantarlah ke wilayah aa, yang bermasalah ni tempat di mana burung-burung emu ni buat masalah pada tarikh 2 November tahun 1932 bermulalah fasa pertama operasi mengusir burung emu di wilayah tu masa fasa pertama tu kumpulan tentera ni target nak tembak 50 ekor burung emu memang dia orang semua dah dilengkapi dengan senapang lah senapang lepas tu ada machine gun bila dah ada target tu kumpulan tentera ni lepas kalah tembakan tapi malangnya seko pun tak kena guna senapang guna machine gun seko burung emu pun tak kena benda ni terjadi sebab burung emu ni berpecah ha, berpecah menjadi kumpulan yang kecil jadi memang sangat-sangat sukar untuk kumpulan tentera ni ha, tembak burung emu bila dah jadi macam tu, operasi fasa pertama dianggap gagal. Pihak tentera kalah dengan emu. Operasi tu disambung lagi pada fasa yang kedua. Tapi pada fasa kedua ni, perkara yang sama berlaku. Kumpulan tentera tu hanya mampu menembak beberapa ekor saja burung emu, menembak mati. Yang lain semua lari. Operasi menembak burung emu tu diteruskan pada 4 November 1932. Kali ni pasukan tentera tu merancang nak buat serangan hendap ke atas 1000 ekor burung emu. Tapi malangnya, walaupun dah buat strategi, dah buat apa? perancangan macam tu, mereka masih lagi gagal. Hanya 12 ekor burung emu yang berjaya dibunuh. Yang lain semuanya terlepas, berjaya melarikan diri. Usaha untuk mengusir burung-burung emu ni diteruskan sehingga tarikh 8 November 1932. Sepanjang tempoh tu, pihak tentera dah melepaskan uh, lebih 2500 tembakan. Ada yang kata pihak tentera hanya mampu menembak uh, 50 ekor hingga 200 ekor saja burung emu. Maknanya tak sampai 1% pun jumlah burung emu yang berjaya dibunuh oleh tentera tu. Akhirnya operasi mengusir burung emu ni dihentikan pada tarikh yang sama iaitu 8 November tahun 1932. Tak lama lepas tu, operasi mengusir burung emu ni mendapat perhatian media tempatan. Disebabkan itulah pihak kerajaan dapat banyak kecaman dan orang awam mula memberi tanggapan negatif kepada pihak kerajaan. Kesimpulannya, perang ni adalah salah satu perang yang unik yang pernah direkodkan berlaku di dunia. Dan dalam perang ni, manusia kalah. Kalah dengan sekelompok burung, burung yang kedua terbesar di dunia. Setakat itu saja video saya pada kali ini. Saya harap anda semua terhibur. Jika anda suka dengan video ni, jangan lupa like, share dan komen video ni. Jangan lupa subscribe dan tekan butang loceng untuk dapatkan notifikasi video saya yang seterusnya. Bagi anda yang nak berkongsi kisah seram ataupun nak berkongsi kisah pelik dan aneh, boleh hantar ke alamat email yang tertera dekat bawah. Janganlah takut kepada makhluk tetapi takutlah kepada pencipta sekalian makhluk. Semoga kita bertemu lagi di video saya yang seterusnya. Insya Allah. Assalamualaikum.